Assalamualaikum murid-murid. Bertemu lagi kita dalam PSV tahun 2, unit 10, tajuk segarnya air terjun. Pada minggu ini, kita akan belajar teori tentang teknik resis. Apa itu resis? Resis ialah teknik menolak warna pada media kalis air. Kesan pergerakan. Lihat aliran air terjun, pergerakan ikan dan riak di permukaan air yang memberi kesan pergerakan. Prinsip kontra. Lihat warna jingga pada kepala burung enggang yang akan menunjukkan prinsip kontra. Garisan bergerak. Garisan bergerak akan terhasil apabila kita menyemburkan cat air ke atas lakaran garisan ini. Garisan pergerakan. Terdapat beberapa jenis garisan yang menunjukkan pergerakan. Garisan pertama ialah garisan berlingkar. Garisan kedua ialah garisan zigzag. Dan garisan ketiga ialah garisan titik-titik. Tugasan minggu hadapan. Pada minggu hadapan, kita akan menghasilkan jenis-jenis garisan menggunakan media kalis air dengan catan teknik resis. Jadi, jumpa minggu hadapan. Terima kasih. Assalamualaikum.